Sí. ¿Cómo so ini nota dia buat carpet. So dia akan ikat. This is not soft. Okay, ini pisau dia. So dia akan ikat setiap helaian ni. Okay, dan apa dia akan potong. Hasilnya di sini. Alright, so dia kedai dia lah. Tak zoom lah. Sorry kakak. So berada di Pekan Gulmarg, nama dia Tan Mark. Yeah, can you get a space? Ya pagi, ya pagi. Pagi space. Lagi sah kerja kutri mula. Nama lagi gunung. Kita punya guide, guide untuk ke gunung. Sunglass. Ini jualan sini biasa. Ya, huda tu si thapu ikiri. Oh, sunglass. Ya, kisah ni hai. You have a lot of bread all over the country. Yeah. Good for you. Omiyaga. Big connection. Connection. Good connection. With the world. Let me go. Good night, guys. Sugoi. Gulagawa sila ko, yor. Oo, tapos na rin. Kaya dali mo, karasing nali mo niya. Karan, karan. Ito niya, nakampus mo rin. No, thank you, bye-bye. So, ito yung gunung yang kita akan naik ke puncak sana. Somebody wants to go to the washroom. Yes. So then go quickly. Lambda nya yang ya. Cukai dia. Itu saya dia. Itu dia men mana jump aja korong sir. Violation kaitan korong sir ya. Ha? Ana saja spawn ai. Agar tu sini. Ana. It was good, mean it should be.